Pelakon Janna Naik meluahkan ketidakpuasan hatinya apabila pihak kerajaan tidak mahu mengenakan PKP penuh ataupun full lockdown bagi mengekang wabak COVID-19. Melalui laman sosial IG, Janna berkongsi luahan kekecewaan itu untuk tetapan umum. Self lockdown, entahlah nak, kalau company tu bapak kita punya bolehlah self lockdown. Kalau tak, selagi tak positif, selagi itulah terpaksa keluar bekerja. Lagi satu, ingat berlakon ni boleh pakai mask ke? Entahlah, bukan nak membebel. Kita ni bimbangkan individu lain, family. Takut kita ni jadi pembawa dalam senyap, luah Janna di caption. Tambahnya lagi, pelaksanaan PKP 3.0 kali ini tak akan turunkan jumlah kes. Dah nak dekat 5 angka, nak keluar pun takut. Bermacam jenis sanitizer kita bawa. Tak keluar pergi kerja kan kena saman pula sebab langgar perjanjian. Kes dah mencanak-canak tapi tak nak total lockdown. Kita semua tahu pelaksanaan MCO 3.0 ini tak akan turunkan kes pun. Maaf membebel, I'm just pissed off and sad, kata pelakon yang juga bergelar penyanyi ini. Manah Janna juga mendoakan keselamatan dan kesihatan pada mereka yang terpaksa keluar bekerja. Seketika itu di komen, sahabat dan pengikut dilihat menyokong luahan Janna. Ada juga yang memberikan kata-kata semangat padanya yang juga terpaksa keluar bekerja. Sehingga kini, perkongsian tersebut hampir mendapat 100,000 tanda suka daripada pengikutnya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.